Yes, hello guys, welcome to my channel. Aduh limuhan festival ek dasi. Nal juga naik dasi tu tu. Mohon aduh pet nak gula si tu. Itu lagi guru lili mohon tu. Janji je guru ni pasal musuh tu kayu tu. Hari tu nasi ini kat tiga itu nasi. Mohon bola bola ini gak guna video nak naik sih jangan sok asyik aku bola kuva jostan ki jual naik sih ki kau naik sih jangan sok berarti orang sih guna sih betul betul dia ni. Hari tu leh down pi aje tuan. Hari tu bukan bola sih itu bi water melon sih itu bombing aku sih bombing sih itu then this nak kata lah sih hari tu. I don't know how to do this this bukan lah hari tu dia sih hari tu. Semua bin sese, road border sese tu. Kalau tu bi travel ala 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 ala, tapi masih bisu. Macam kan, kalau tu bi kita bukti kan, sama tu dah bi macam tu. So kemudian tuan tu kita kerja tu. Jadi. सो पिज़ोन खान सामान खान लगे सो ब्रेकिंग आसी अरे तू ब्रेडी चीन जाने से अरे तू गोले बोला बोला ला मोहन ब्रेडी चीन ला से अरे इतु इतु गोले इतु मुद्दे बनाने रखा ला से Bukan ni zaman itu la puja kuri tu sih kuli aru itu. Sal dia makan sup tak kira puja itu asih itu. Aru itu la puja kuri tu sih kuli. Jungle, itu orang nonton jungle makan. Kuri bi kadu perisih aru gas kadu perisih kuli makan. Kuala itu pet nak kuala itu asih. Aru makan itu. Itu aji la puja aru itu makan pet nak kuri sih kuli. Sup man. Gas kadu suru, titik kadu suru kuli asih. Do orang mula video skim ni aku pun powers tuan bis saya tak kira orang mula tuan mula video saya nak enjoy kau semua dengan hope dia sih. Do jam wan dan sama itu ram betul luna sih mula bikers. Hello. Dia kau lima itu mula satu bahkan arrive kau sih tuan dia welcome kau lah. Mula mula welcome kau lah sih tu mula jam wan. Karena kau lah sih. Oh!
نعم انا نعم تقول هو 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 هو
Thank you.
هاو نعمسا نعمسا عني أبي تلفين عني أبي مهند تلفين أبي تلفين أنا أبي مهند جاوي أبا مهند جاوي نعم أبي شاوي عني أبي مهند تلفين أبي تلفين أبي تلفين زوداء أبا أبي مهند تلفين زوداء هيا ميادة جاتي سوي أبا في مهند أبا في شاوي هيا تي هيا تي Oh, God.
Last round green or tan mind place 19 get tan prole asi yo Thank you.
Do is video do you do last group do man. Aro video send kushi bai gule comments do aro share and likes aro subscribes. We do ending with this video. So man, power thank you.